bersatu dan ketepikan perbezaan agama atau bangsa itu Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami daripada kumpulan 4 ingin membentangkan video yang bertajuk Sejarah Perjuangan Hak Asasi Manusia asasi manusia ialah hak asas yang dimiliki oleh setiap individu sejak lahir tanpa mengira bangsa, agama, warna kulit atau status sosial. Sejarah hak asasi manusia sangat panjang. Ia melalui pelbagai peristiwa yang penting dan akhirnya membentuk prinsip kebebasan, keadilan dan kesaksamaan yang kita pegang pada hari ini. Mengapakah kita perlu memahami sejarah hak asasi manusia? Kerana sejarah mengajar kita tentang perjuangan menentang penindasan, memperjuangkan keadilan dan mempertahankan maruah manusia. Dengan memahami peristiwa-peristiwa yang lampau, kita dapat menghargai hak yang kita ada pada hari ini serta memastikan ia terus dipelihara. Pada zaman klasik, nilai-nilai kemanusiaan sudah pun wujud. Ramadan Mesir, Yunani, Parsi dan Rom mempunyai prinsip keadilan, undang-undang dan perlindungan hak rakyat walaupun belum sepenuhnya sama seperti konsep moden seperti hari ini. Cyprus the Great dan Silindernya Silinder Cyprus dihasilkan pada tahun 539 sebelum masehi. Ia dibuat selepas Cyprus the Great iaitu seorang raja Empayar Parsi menakluk kota Babylon. Selepas kemenangan itu, beliau mengeluarkan dasar-dasar pemerintahan yang dicatatkan dalam bentuk silinder tanah liat. Antara kandungan dan isi penting silinder Cyrus ialah penolakan perhambaan dan pembebasan tahanan. Cyrus memerintahkan pembebasan individu terhadap manusia yang diperhambakan oleh pemerintahan sebelumnya. Ini menunjukkan langkah awal terhadap prinsip kebebasan manusia. Walaupun ia bukan deklarasi hak asasi secara moden, tetapi Sarjana menganggap bahawa Silinder Sikros sebagai asas awal hak asasi manusia kerana ia telah mempromosikan kebebasan individu, penghormatan kepada agama dan hak pulang ke tanah air. Seterusnya ialah Piagam Madinah Piagam Madinah digubal pada tahun 622 Masehi oleh Nabi Muhammad SAW selepas hijrah ke Madinah. Ia merupakan satu dokumen perlembagaan awal yang mengatur kehidupan masyarakat majmuk di Madinah. Antara isi penting Piagam Madinah ialah menyatukan masyarakat majmuk iaitu kaum Muhajirin, kaum Ansar, Yahudi dan kabilah-kabilah Arab semua dianggap satu umat yang hidup di bawah satu undang-undang yang sama. Selain itu, kebebasan beragama iaitu setiap kaum bebas mengamalkan agama masing-masing tanpa puasaan. Selain itu, hak dan keselamatan juga dijamin. Semua penduduk tanpa mengira agama atau suku dijamin keselamatan diri, harta benda dan kebebasan hidup. Seterusnya ialah makna cakta. Makna carta ditandatangani pada tahun 1215 di England oleh Raja John setelah didesak oleh para bangsawan. Ia merupakan salah satu dokumen terpenting dalam sejarah politik moden. Antara isi penting makna carta ialah menghadkan kuasa raja. Raja tidak boleh sama sekali memerintah sesuka hati. Kuasa raja perlu tertahluk kepada undang-undang. Seterusnya ialah hak rakyat dilindungi. Magna Carta melindungi hak bangsawan, gereja dan akhirnya rakyat umum termasuk hak terhadap harta, kebebasan dan perlindungan undang-undang. Magna Carta telah menjadi dokumen asas kepada demokrasi, hak asasi manusia dan kebebasan sivil. Ia menjadi inspirasi kepada banyak perlembagaan dunia termasuk Declaration of Independence Amerika. Seterusnya ialah Declaration of Independence Amerika. Ia diumumkan pada tahun 4 Julai 1776 oleh 13 koloni di Amerika. Dokumen ini menandakan pemisahan rasmi mereka daripada pemerintahan British. Antara isi pentingnya ialah semua manusia diciptakan sama. Dokumen ini menyatakan bahawa setiap individu mempunyai hak semula jadi seperti hak untuk hidup, hak untuk kebebasan dan hak untuk mengajar kebahagiaan hak ini tidak boleh dirampas oleh mana-mana pemerintah. Declaration of Independent America telah menjadi asas hak asasi kebebasan dan demokrasi moden. Ia menginspirasikan banyak negara lain memperjuangkan kemerdekaan. Ini. Akhir sekali, terdapat Declaration of the Right of Man and Citizen. Ia diumumkan pada tahun 1789 Semasa Revolusi Perancis, ia menjadi asas hak asasi dan demokrasi moden di Eropah. Antara isi penting yang terdapat dalam deklarasi ini ialah semua manusia dilahirkan bebas dan sama rata. Semua orang mempunyai hak semula jadi. Deklarasi ini juga menekankan kekuatan kerajaan datang daripada rakyat. Kerajaan hanya sah jika mendapat persetujuan daripada rakyat. Selain itu, kebebasan bersuara dan berpendapat juga digalakkan. Setiap individu bebas menyuarakan pandangan selagi tidak memudaratkan orang lain. Tiada hukuman tanpa undang-undang. Seseorang tidak boleh dihukum kecuali berdasarkan undang-undang yang adil. Deklarasi ini telah mengukuhkan prinsip universal hak asasi seperti kebebasan kesamaan dan maruah. Kesimpulannya, sejarah hak asasi manusia menunjukkan bahawa perjuangan untuk kebebasan, keadilan dan maruah manusia telah bermula sejak ribuan tahun lalu. Dari silinder Cyprus, Piagam Madinah, Magna Carta, Declaration of Independence Amerika hinggalah Declaration of the Right of Man and Citizen, setiap dokumen ini membawa perkembangan yang penting dalam membentuk prinsip hak asasi manusia yang kita kenali sehingga ke hari ini. Melalui peristiwa-peristiwa ini, kita belajar bahawa hak asasi bukan sekadar konsep moden tetapi lahir daripada perjuangan panjang manusia untuk hidup bebas, aman dan bermaruah. Semoga pemahaman ini mengingatkan kita untuk terus mempertahankan dan menghargai hak asasi manusia dalam kehidupan harian. Sekian terima kasih.